Assalamualaikum. Perkara yang penting antara perkara penting dalam percetakan adalah resolution. Okey. Pada hari ini kita akan mengetahui, kita akan mempelajari perkaitan antara pixel ataupun picture element dengan halftone dot. Bagi menghasilkan satu-satu produk percetakan yang berkualiti kita kena memastikan bahawa eh, kita mempunyai uh, resolution yang mencukupi bagi setiap dot. Apa yang dimasukkan dengan mencukupi ini? Eh? Okay. Mencukupi yang dimasukkan di sini adalah seperti gambar rajah ini. Eh? Bagi menghasilkan satu halftone dot Eh, kita memerlukan sekurang-kurangnya 2 piksel. Eh, okay? satu half tone dot kita memerlukan dua sekurang-kurangnya 2 piksel. Jadi yang dimasukkan sebagai mencukupi ini adalah satu half tone dot merujuk kepada 2 piksel. Eh, jadi apa akan berlaku apabila Uh, kita mempunyai kurang piksel eh kurang daripada 2 piksel ini eh sudah tentu yang pertama hasil cetakan akan menjadi akan berkualiti rendah dan bagaimana kita mengetahuinya dengan melihat kepada produk yang bercetak dan kita akan nampak jagged di bahagian-bahagian image image tersebut eh uh, jagged ini bermaksud bergerigi Eh, kita nampak steps. Eh, kalau dalam buku dinyatakan ini sebagai step. Eh, ha, pixel ini dia adalah picture element. Kita akan nampak dia step ter tersebut sangat oh obvious sangat jelasnya. Itu senario pertama. Senario kedua, apa jadi jika kita ada lebih daripada pixel yang sepatutnya? Ha, eh? Okey, Okey, imej tersebut akan jadi okey tapi tidak bermaksud akan jadi lebih baik. Okey, saya ulang, imej tersebut akan jadi akan menjadi okey tetapi tidak bermaksud imej tersebut baik eh kalau ada lebih daripada piksel yang sepatutnya. Eh. Ha. jadi apa apa sebabnya ialah menyebabkan saiz imej image tersebut akan jadi lebih besar daripada yang sepatutnya. Saiz imej ini bermaksud jumlah megabyte dia. Eh, jumlah megabyte dia yang lebih besar daripada sepatutnya. Jadi, bagaimana kita nak mengetahui perkara ini? Bagaimana kita nak mengetahui adakah imej kita mempunyai resolution yang sepatutnya? Okey. Kita kena faham, perkara pertama yang kita kena faham adalah LPI, eh, lines per inch. Eh, line per inch, merujuk kepada print resolution. Eh, measurement of the distance between, sorry, uh, distance from the center of a dot to the next dot on a printed images. Okay. So dalam gambar raja ini menerangkan perkara tersebut. Eh? Ha, jadi di dalam industri 110 LPI digunakan untuk kertas jenis ataupun substrate jenis newsprint. Produk-produk percetakan yang menggunakan newsprint, kertas jenis newsprint adalah seperti surat khabar. Eh? Mempunyai gramage yang rendah. Okey, manakala 150 LPI line per inch uh, merujuk kepada sesuai untuk jenis kertas jenis uncoated. Jenis uncoated adalah seperti uh, majalah, adalah seperti buku teks eh dan pelbagai produk lain. Okey. Manakala untuk 175 LPI adalah dihususkan untuk kertas jenis coated. Eh? Contohnya seperti high, high quality magazine, eh? majalah yang berkualiti tinggi, packaging, eh? pembungkusan dan sebagainya. Okay. Ha, nah, ini kita kena faham uh, bagaimana apa peranan LPI dalam percetakan dan kesannya kepada jenis substrate yang digunakan eh jadi lepas kita mengetahui perkara ini eh maka kita boleh uh, membuat uh, perkiraan eh yang ringkas eh berkenaan dengan jumlah resolution eh pixel per inch yang kita perlukan ber uh, dengan jumlah LPI yang akan kita cetak. Eh, sebagai contoh, eh dalam slide ini menunjukkan bahawa 110 LPI kita memerlukan 220 PPI. Okey, 150 LPI kita memerlukan 300 PPI. Manakala 175 LPI kita memerlukan 350 PPI. Jadi bagaimana perkiraan dia sangat mudah kalau anda ingat daripada awal tadi saya sebutkan bahawa bagi menghasilkan uh, satu dot kita memerlukan dua piksel. Kita dah tahu kita percetakkan kita ialah jenis packaging menggunakan coated paper, coated substrate. Kita memerlukan kita akan kita bakal menggunakan 175 LPI. Jadi 175 kita times atau darabkan dengan 2 bermaksud kita memerlukan 350 PPI eh ha, kita memerlukan 350 PPI untuk imej kita jadi kita dah jelas kita keperluan PPI kita jadi bagaimana kita nak uh, menentukan eh jumlah PPI tersebut ataupun resolution tersebut dalam imej kita apa yang perlu kita buat adalah dengan menggunakan software Photoshop. Okey. Dan kita buka fail tersebut. Fail image kita eh sebagai contoh saya ada image jenis uh, nama yang ini eh ingredients dan saya tekan open. Okey. Daripada sini kita nak nilai ataupun kita nak uh, semak risau jumlah resolution yang sesuai. Kita pergi kepada image, pergi kepada image size dan window image size ini akan terbuka. Okay, jadi, apa yang anda nampak di sini adalah status ataupun information, maklumat berkenaan dengan image ini. Image ini menunjukkan bahawa dengan resolution 240, eh, eh, Uh, ideal image yang kita perolehi, size image yang kita perolehi adalah 52.5 cm lebar tinggi 34.54 cm uh, tinggi. Okay. So apa kita buat ialah dengan dengan mengetahui jumlah PPI tersebut, kita kena tentukan jumlah uh, resolution ini. Kita kena masukkan nilai resolution yang se, sepatutnya. Okay. Jadi dalam Photoshop, Uh, dot uh, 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 apa setting ini adalah diklik secara di default. Apa yang kita kena buat ialah unclick pada resam resample. Okey, unclick pada resample dan klik pada reso resolution. Eh, kalau uh, anda lihat ada uh, chain link eh uh, ada chain di sini. Ikon ini menunjukkan chain eh uh, with height dengan resolution. Bermaksud di sini ada perkaitan antara tiga elemen ataupun faktor ini. Eh. Eh jadi kalau kita ubah salah satu faktor-faktor ini dia akan memberi kesan kepada saiz yang tertentu ataupun resolutionnya. Jadi kita dah tahu kita memerlukan 350 PPI pixel per inch untuk projek kita. Jadi kita masukkan 350 PPI, eh pixel per inch. Jadi secara langsung kita boleh nampak bagaimana Photoshop melihat uh, ataupun menentukan saiz ini berkaitan dengan jumlah resolution yang kita masukkan. Dalam contoh ini menunjukkan bahawa dengan 350 resolution kita mendapat saiz image yang ideal sebesar 35.76 dengan tingginya 23.69 cm. Jadi, uh, saiz ini, width dan height ini adalah saiz yang ideal ideal bagi resolution yang kita telah tentukan tadi. Okay. Ada persoalan timbul. Adakah boleh sekiranya saya membesarkan imej tersebut? Eh, pada pandangan saya, pada pemahaman saya ini, kefahaman saya, jika anda membesarkan lebih daripada yang sepatutnya, anda akan berhadapan berhadapan dengan risiko imej yang tidak berkualiti. Anda boleh cuba dengan sedikit eh ataupun dengan jumlah pembesaran yang yang jumlahnya yang kecil, eh tetapi anda kena periksa imej tersebut adakah ianya sesuai dengan ee uh, uh, saiz yang anda per perlukan eh kemungkinan besar eh kemungkinan besar dia akan memberi kesan kepada image anda eh seperti jagged eh uh, nampak jagged dan juga nampak uh, apa kabur eh blur dan se sebagainya oleh itu eh dalam proses percetakan eh kita nak hasilkan uh, file yang berkualiti tinggi dan a uh, predictable eh boleh dijangka. Kita tak nak something yang di luar jangkaan kita dan akhirnya akan memberi kesan kepada produk percetakan kita. Eh jadi saya nasihatkan anda untuk menentukan jenis uh, jumlah PPI ini bergantung kepada uh, uh, jumlah LPI yang bakal anda gunakan. Semoga ilmu saya ini dapat digunakan dan dapat dimanfaatkan untuk projek anda. Sekian. Assalamualaikum.